tuh lo. Oke. Jadi kerap pun lo pulak nak. Tali 40 MP sulam pak oh. Tekan maunya leader 70. Siapa punya? Kamu punya? Ah, simpan. Tak aku nak cari aku dulu. Shock bunyi drag apa? Sihok. Tarantula. Agak depan, agak depan ya. Wah, Balsri bersama Rob Seed, aduh, Real Seahawk, Tarantula. Iya, itu dia. Masuk tong terus. Kira saya pakai kat UAA guna mesin saya. Okay, steady. Jap. Okay, jap.